Terengganu, terutama di lokasi yang sering dilanda banjir, diingatkan agar bersiap sedia dengan kemungkinan banjir. Ini kerana hujan lebat dijangka berlaku di kebanyakan tempat dan pada masa sama akan berlaku pertembungan air pasang besar. Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Terengganu, Letnan Kolonel PA Cik Adam A. Rahman berkata, ia berdasarkan ramalan yang dikeluarkan Jabatan Meteorologi yang mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat kuning serta amaran laut bergelora sehingga mampu mencapai ketinggian melebihi 4.5 meter sehingga 4 Januari ini. Jika berlaku hujan lebat di kawasan-kawasan hulu, ditambah pula dengan air pasang tinggi, kalian untuk air itu keluar ke kawasan hilir agak sukar dan penduduk mungkin boleh mengalami banjir di kawasan yang rendah ataupun di pinggir-pinggir sungai. Beliau yang juga merangkap pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Negeri menyatakan demikian ketika melakukan pemantauan di sepanjang laluan pantai Kampung Seran Takir menuju ke Jabatan Angkat Bandaraya, Kuala Terengganu.